bertemu kembali. Permohonan pelajar yang ditolak untuk mendapatkan peranti siswa kerana tidak memenuhi syarat ditetapkan boleh mengemukakan rayuan secara bertulis dengan mendapat surat sokongan pemimpin tempatan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata setakat ini 40,000 permohonan telah ditolak daripada jumlah keseluruhan 470,000 pemohon. Mereka boleh mendapat sokongan daripada wakil rakyat, parlimen, ADUN atau pemimpin-pemimpin tempatan yang boleh memberikan testimoni tentang latar belakang mereka. Jadi bagi yang tak berjaya, jangan terlalu berduka cita. Kita belum secara muktamad menolak mereka. Asalkan tidak terlalu jauh daripada garis-garis syarat yang telah dikemukakan. Beliau berkata demikian selepas sesi pengagihan peranti siswa keluarga Malaysia kepada 902 pelajar tingkatan 6 peringkat PPD Kota Baru di Wakaf CIY. Tan Sri Anwar berkata pihak sekolah juga boleh mengemukakan rayuan secara bertulis dengan memberi sokongan berkaitan prestasi pelajar.